Hai guys, alright, video pada kali ini saya akan terbangkan drone ataupun buat range test daripada Canada Hill ataupun Grand Oledi pergi ke Kampung Pulau Melayu, kemudian berpatah balik ke Canada Hill. Alright, let's go! Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Pada jarak penerbangan 2600 meter dan keadaan bateri masih lagi baik, kita telah sampai di kawasan Kampung Pulau Melayu. Memandangkan keadaan bateri masih lagi baik melebihi 70%, penerbangan diteruskan sehingga ke Pantai Lutong. Jarak telah pun melebihi 3500 meter. So, selepas ambil gambar di kawasan ni, kita akan berpatah balik ke Canada Hill. Alhamdulillah, penerbangan ataupun range test drone daripada Canada Hill pergi ke Kampung Pulau Melayu ataupun Pantai Lutong, kemudian berpatah balik ke Canada Hill telah pun berjaya dengan jarak penerbangan 7.5 km dan masa penerbangan cuma mengambil masa selama 21 minit. Jika anda suka dengan video ini, boleh tekan like dan jangan lupa untuk tekan subscribe untuk melihat video-video mengenai DJI Mini 2 drone. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Landing.